les raisons qui nous poussent de changer tout. J'aimerais qu'on oublie leur couleur pour qu'ils espèrent. Beaucoup de sentiments, de race qui font qu'ils désespèrent. Je veux les deux mains ouvertes, des amis pour parler de leur peine, de leur joie, pour qu'ils leur filent des infos qui ne divisent pas. Changer, 7 seconds away, just as long as I stay, I'll be waiting. It's not a second, 7 seconds away, just as long as I stay, I'll be waiting, I'll be waiting. Kadang-kadang keterujaan suatu ride tu semakin berkurang bila kita tahu kita dah masuk dalam fasa perjalanan pulang. Mental semakin cepat penat dan hilang fokus walaupun badan dapat rehat yang cukup. Kami juga tidak terkecuali rasa perkara yang sama. Semangat nak explore pun hanya mengharapkan tempat-tempat yang hampir dengan laluan pulang. Kami tak ada dah nak masuk terus ke tempat-tempat yang jauh dari jalan utama. Di wilayah Pechabun terdapat satu struktur bangunan purba yang bernama Khao Lang Nok. Tiada bayaran masuk dikenakan untuk melawat tempat ni. Dari laluan utama pun hanya perlu detour selama lebih kurang setengah jam. Saya memang sangat berminat dengan tempat-tempat struktur batu purba seperti ini. Dan saya melihat bagaimana cara orang-orang terdahulu bina struktur-struktur bangunan. Seni pertukangan batu yang sangat tinggi pada pandangan saya. Dari apa yang saya nampak, struktur ni masih digunakan oleh penganut agama Buddha, di mana mereka akan berjalan mengelilingi bangunan ini sambil berdoa. Walaupun tidak kelihatan sebarang objek keagamaan yang ada pada struktur bangunan ni, kebanyakan yang datang pun adalah warga-warga emas. Susunan batu-batu yang membentuk struktur purba ni seolah-olah seperti susunan blok Lego yang besar. Mungkin waktu kecil-kecil dulu saya pun suka dengan permainan Lego. Jadi terbawa-bawa sampai dewasa. Perancangan kami hari ini adalah untuk bermalam di Lopburi. Selepas makan tengah hari, berbekalkan nasi goreng yang disediakan oleh May, saya dan isteri meneruskan perjalanan tanpa menyinggah lagi di mana-mana tempat. Kami terus menuju ke hotel.
Hotel tempat kami bermalam terletak tidak berapa jauh dari Pekan Lama Lop Buri. Pekan Lama Lop Buri ni sangat terkenal dengan monyet-monyet liar yang banyak berkeliaran dan tinggal di sini. Jumlahnya memang sangat banyak. Di Lop Buri terdapat satu tarikan bangunan purba tinggalan seni bina Empire Khmer, iaitu Prasat Paprang Samyot. Saya teringin untuk singgah explore, tapi memandangkan terlalu banyak monyet-monyet liar, saya risau untuk tinggalkan motor parking. Ada side bag, takut mengundang monyet-monyet untuk datang memeriksa motor saya pula. Berdasarkan apa yang saya baca dan dengar, terdapat dua kumpulan besar monyet yang tinggal di kawasan ini. Salah satu grup monyet tersebut tak takut dan kadang-kadang agak agresif dengan manusia. Ada juga cerita di mana kumpulan monyet-monyet ni naik kereta api menuju ke Ayutthaya untuk bergaduh dengan kumpulan monyet di sebelah sana. Wallahualam, tak tahulah sama ada cerita ni dongeng atau benar. Yang pastinya monyet-monyet di sini adalah tuan tanah, bukannya manusia. Laluan yang kami ambil dari Lop Buri ialah laluan menuju ke Supan Buri. Kemudian melalui Nakhon Pathom, Bampong dan seterusnya menuju ke selatan menggunakan laluan Road 4. Jauh sedikit, tapi yang penting tak lalu Bandaraya Bangkok. Dah penat-penat macam ni, seboleh-boleh tak mahu tempuh jalan jam dah. Tak baik untuk mental. Kalau ditanya pada semua rider-rider kita, rata-rata semua bersetuju bahawa kedai Seven di negara Thai ni adalah anugerah talian hayat. Tanpa kedai Seven ni memang sukar untuk kita dapatkan makanan halal, terutama jika kita berada di kawasan yang majoritinya bukan Islam ataupun tiada komuniti Islam. Kami juga tidak terkecuali cari kedai Seven untuk dapatkan roti, burger ataupun dalam keadaan paling terdesak beli nasi putih kosong, telur rebus dan sardin atau tuna dalam tin. Tapi benda yang paling kami gemari ialah snack big bag ni, 20 baht sebungkus. Pada pendapat saya, waktu-waktu yang sesuai untuk ride melawat negara Thai ni adalah pada minggu kedua bulan Januari. Kalau yang jenis suka keadaan yang tidak sesak, boleh cuba untuk ride pada waktu ni. Lebih mudah untuk dapatkan tempat pemalam. Rate hotel pun agak rendah berbanding pada bulan Disember dan minggu pertama Januari. Keadaan cuaca pun masih sangat baik walaupun sudah mula menghampiri akhir musim sejuk.
Hari ini kami singgah bermalam di Caam. Selain Pantai Wahid yang sangat terkenal tu, Pantai Caam ni pun ada tarikannya yang tersendiri. Pantainya yang lebih santai dan dekat dengan access road. Tak perlu jalan jauh untuk ke pantai berbanding dengan Pantai Wahin. Di Wahin, melainkan anda menyewa hotel-hotel yang besar dan mahal, anda memang terpaksa jalan sedikit untuk ke pantai. Terdapat juga komuniti Islam di sini, jadi tiada masalah untuk mendapatkan makanan halal. Berhampiran dengan pantai sahaja pun saya nampak 2 buah restoran halal. Cuma waktu operasi kedai-kedai ni terhad sampai waktu petang sahaja. Lepas maghrib dah tutup. Beginilah keadaan Pantai Caam pada waktu hampir tengah hari. Masih lengang. Tapi bila saya fikirkan semula, hari ini adalah hari Isnin, jadi memang dijangkakan tidak ramai pengunjung yang akan datang. Saya sendiri sangat sedia maklum bahawa waktu ride yang paling bersiko adalah waktu fasa perjalanan pulang. Terutama bagi mereka yang ride dari utara maupun kota Bangkok untuk ke selatan, keadaan Road 4 yang sangat lurus dan agak membosankan membuatkan kita mudah hilang fokus. Jadi tidak heranlah andai ada di antara rider-rider yang mengambil keputusan untuk naik kereta api dari Bangkok ke Hat Yai. Bukan sebab tak kental, tapi lebih kepada konsep mengurangkan risiko. Ride juga, tapi keselamatan lebih utama kan? Bagi kami pula, kami akan kurangkan jarak perjalanan harian. Namun ianya bergantung juga pada keadaan cuaca. Andai cuaca baik, jarak perjalanan akan bertambah. Kalau hujan, mungkin hanya maksimum 100 km sahaja. Ya, bunyinya macam buang masa. Tapi bagi kami yang jarang-jarang ride jauh seperti ini, kami cuba untuk explore sebanyak mungkin kerana kita tak tahu tentang rezeki kita pada masa akan datang. Kami detour dari Route 4 ke arah patio di wilayah Chumphon. Perancangannya adalah untuk bermalam di pantai Happy Bar, tapi rupa-rupanya tutup pada setiap hari Isnin. Kawasan ni seolah-olah private beach, ada menyediakan chalet-chalet dan tapak perkemahan selain daripada bar dan restoran. Pantai terpencil ni dinamakan Pantai Tung Yang. Untuk ke sini kita kena detour dari laluan Road 4 menghala ke Bangsa Panoi. Tempat ni dekat je dari Chumphon Sand Dune yang kami pernah sampai pada episod pertama dahulu.
ada spot viewpoint di sini, kena trekking untuk naik ke puncak. Namun waktu kami sampai sudah lewat. Tak digalakkan untuk naik selepas jam 4 kerana dikhawatiri risiko trekking pada waktu gelap. InsyaAllah lain kali kot. Saya memang teringin nak naik lihat. Tapi suatu perkara yang pasti, pemandangan pantai ni memang A. Ada vibe ala-ala Surfers Club. Memandangkan plan asal untuk bermalam di sini tak tercapai, kami ambil keputusan untuk bergerak terus ke Surat Tani untuk bermalam. Untuk hari-hari terakhir kembara ride kami pada kali ini, kami akan singgah bermalam di Pekan Sadau. Saja teringin untuk makan daging bakar dan ikan panggang garam, iaitu miam papau. Dengan izin Allah, kami selamat pergi dan balik dalam perjalanan kembara selama 21 hari ini. Alhamdulillah.
reasons in your eyes, I'm sure through the